Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, ini adalah video saya iaitu asas simpan kira. So, saya dah buat kelas dan ini adalah untuk video yang untuk siapa yang dah attend kelas tapi agak susah untuk nak faham ataupun bagi mereka yang nak tahu asas simpan kira yang mudah. So, please have a look. Okey, asas simpan kira bahagian 1. Okay, I also have a website. Website saya itu mykuncikira.com. Okay, adalah a few article, a few video yang saya dah muat naikkan. So, you can stop by at my website. Okay, so asas simpan kira ni akan ada part 2, part 3 and so far lah. Tapi harap bersabar. Okay, dalam video ni kita akan belajar untuk membuat simpan kira untuk syarikat enterprise. Itu milikan tunggal. Bukan Senian Berhad ya. Kita buat ni adalah untuk enterprise. Okay, so sekarang ni kita kena ada jenis perniagaan yang kita nak buat. So you kena pilih satu jenis perniagaan yang you nak buat. Okay, lepas tu katalah you nak buka kedai buku. Okay, sebab saya suka kedai buku. So, katalah saya nak buka sebuah kedai buku. Okay, so perniagaan saya adalah trading. Okay, untuk buku-buku alat-alat tulis. Okay, ada modal tak? Okay, so nyatakan dan senaraikan 3 atau 5 sahajalah. Dia ada banyak tapi kini tak 3 atau 5. Okay, katalah 3. Okay, katalah kalau saya nak buka kedai. Okay, satu, saya kena ada modal dari segi kewangan. So, katalah saya ada cash sebanyak RM10,000. Okay, RM10,000 ni saya masukkan sebagai modal cash. Okay, mungkin saya bank in. Ataupun duit tu dah sedia ada dalam bank. Okay. Lepas tu, kedua mungkin saya ada kedai. So, kedai ni saya masukkan sebagai modal saya. So, dia bila saya masukkan sebagai modal ke dalam bisnes, kedai itu menjadi aset bisnes, aset perniagaan. Okay, dan ketiga, katalah saya ada van. Okay, van ini saya nak masukkan sebagai modal saya. So, dia adalah modal saya. So, bila saya masukkan ke dalam perniagaan, dia akan jadi aset perniagaan. So, katalah tadi modal saya RM10,000. Rumah kedai tu, okay, untuk menyenangkan cerita, kita katalah kedai tu saya beli dah habis bayar. So, maknanya mungkin kedai tu bernilai dalam RM150,000. So, masukkan kedai yang bernilai RM150,000, bersih tak ada hutang. Dan yang ketiga tadi, saya masukkan van. Van pun saya andaikan katalah van tu dah habis bayar. So, van tu mungkin bernilai dalam RM30,000. So, berapa modal saya? RM10,000 campur RM150,000. Campur berapa tadi? Van, tak ingat lah. RM35,000 lah kata. So, itu adalah modal saya. Okay, ingat tadi modal kita. So, kita ada modal yang kita akan masukkan dalam perniagaan ini. Okay, kita masukkan apa tadi? Kita masukkan tunai. Tunai ataupun kita masukkan duit yang dah ada dalam bank. So, nilaian dia. Nilai dia dalam RM10,000 tadi kan? Okay. Lepas tu, kita masukkan bangunan rumah kedai yang harga dia RM150,000. Dan kemudian kita masukkan van kita. Okay, van tu harga RM35,000. So, modal kita berapa semua? So, modal kita adalah sebanyak RM195,000. So, ini adalah modal kita. Okay. Andaikan kita berniaga, kita baru berniaga. So, perniagaan untuk bulan pertama ni. Okay, kita senaraikan jualan kita. Okay. So, jualan ni boleh dibuat
dua cara, secara tunai dan juga secara hutang. Okey, setiap daripada jualan ini kita kena ada dokumen. Okey, kita tak boleh meniaga ikut dan aja. Kalau Kelantan kata koksi-koksi, tak boleh. Okey, kita kena berniaga, kena ada proper dokumen. So, kalau kita jual secara tunai, so kita kena ada cash bill, receipt tunai. Kan? So, bila kita bagi dekat orang tu, kalau kita pakai cash register, okay, kita akan ada lagi satu kopi dalam cash register tu. Okay? Kalau tak, kalau kata orang tu tak perlukan receipt cash bill, tapi kita kena tulis lah ataupun kita kena catat. Sebab kita nak tahu berapakah jualan kita secara tunai pada setiap hari. Okay, yang kedua, kalau kita ada jualan secara hutang. Okay, kalau orang beli secara hutang dan kita kena bagi dekat dia invoice. So, invoice ni satu kopi untuk dia, dia punya carbon copy tu ataupun dia punya salinan tu kita kena simpan untuk kita punya record. Kalau tidak, macam mana pula nanti kita nak recall balik, eh, siapa yang berhutang, kan? So, kita kena ada proper documentation. Tak boleh ikut dan nanti ingat-ingat, tak boleh. Sebab, bila kita buat macam tu, kalau kita lupa, kita akan rugi. Okay, sebab ini perniagaan kita. Okay, ini adalah format yang saya sediakan. Ini cuma kalau kira format simple sangat lah, kan? Tetapi for first timer ni, this is what you should have lah. Tapi bila dah pandai, nanti you boleh lah buat yang lebih canggih punya spreadsheet. Okay, yang you perlu, okay, nama syarikat tu kena bubuh tu, kan? Nanti you tak katalah orang ni banyak anak syarikat ke apa, susah bertukar-tukar. So, bubuhlah nama syarikat you, nama enterprise you. Okay, senarai jualan tunai pada bulan. Okay, saya sarankan you buat account ni every month. Every month you tutup account sebab senang untuk you nak buat comparison. Bulan ni berapa, bulan lepas berapa. So, you boleh anggarkan bulan depan agaknya berapa. Kan? So, then sebab bila you dah pandai, tahun depan berdasarkan apa butiran you ada sekarang ni, you dah boleh buat perancangan. Sebab nak buat business plan ni, bukannya kena orang yang bijak sangat boleh buat. Kalau you dah ada asas simpan kira ni, you sendiri boleh buat you punya own business plan. Dia berdasarkan apa yang you belajar sekarang ni, apa yang you tahu sekarang ni. So, kalau you record every month, maknanya you tahu, oh, kalau tahun lepas 2017, bulan Januari selalu sale banyak ni. Sebab keadaan di ujung tahun, ujung tahun nak menyampaikan awal tahun, so orang banyak spend untuk, sebab katalah kita kedai buku, kan? So mana time tu sale kita tinggi lah. Sebab orang mesti beli alat tulis lah, buku lah. So you dah boleh anggarkan January is a peak time, you memang boleh buat duitnya. So maknanya bulan November, December, you dah kena start masuk stok barang. Supaya bila January, you boleh buat sales maksimum. Kan? So, ini kira agak advance. Tapi, you need to know lah why you buat benda ni. So, bila kita buat jualan, okay, kalau you ada senarai jualan, you nak asingkan, okay, jualan tunai, okay, you buat satu list. And then, you juga akan buat another list untuk jualan kredit. Itu senarai jualan kredit pada bulan 2018. Okay, bil tu maknanya bilangan. Berapa invoice you keluar atau berapa receipt yang you keluar pada bulan ini. Okay, tarikh dia. Kena rekod tarikh tu, penting. Kadang-kadang you lupa. Okay, you tak semestinya buat jual je tu buat. Tak, you boleh buat hujung hari, kan? Maknanya you keep catatan secara simple, lepas tu at the end of the day you boleh buat proper. Okay, pada 2 bulan 1 ni, okay, dah jual banyak ni. Okay, kalau dia kita jual secara hutang, then kita kena keluar invoice lah. Kadang-kadang kita, orang tu dah ambil barang,
dan kita akan menyusul kemudian dengan invoice. Sebab kita kata kita kena print dululah. Kalau cash bill, you boleh bagi on the spot. Okay, so invoice ni pun you kena buat secara berturut. Maknanya, kalau you keluar nombor 1, invoice 001. So, berikutnya 002. Tak boleh lompat-lompat. Dia kena tersusun. Jadi, senang kita nak keep track. Dan you kena tulislah tu jual kepada siapa. Sebab untuk kita punya record, kita nak recall balik, kita jual, nak collect hutang pun senang. Dan nilaian dia.